bagi tahu kot. Nantilah saya akan promokkan. Tempat lahir saya di Kajang Selangor. Tak, awak terkenal sebab anak awak Dato' Alif kan? Cetta. Oh, Cetta tu Bonda Rosita. Oh, salah. Leoka. Ah, salah. Okey. Cetta. Sorry. Tarikh lahir saya 1997. Aha. Tempoh khidmat saya di UMCC hampir 7 tahun. Ya. Yeah. Di bahagian kewangan. Dan makanan kegemaran saya, kalau nervous pula dah. Hai, nervous. Apa dia? Pulut inti dengan apa lenggang. Apa tu apa lenggang? Tak nak tahu. Apa lenggang yang buat guna kuali kecil tu? Apa lenggang? Tak tahu, nanti pergi Kedah cari. Aku tak tahu. Nanti Kedah carilah ha. Apa lenggang? Saya pergi berjalan-jalan sama keluarga. Berjalan-jalan sama keluarga ya. Okey, terima kasih.